Wow, terima kasih. Terima kasih. Ini dia dibuat khas ha, untuk kita dekat Borak Kopitiam. Memang cantik memang cantik. Terima kasih banyak, -banyak eh. Kokok ingat juga kawan-kawan di dekat studio ya. Alright. Baik, jadi hari ini tadi uh, Z dengan Muaz dekat luar dah berkongsikan macam-macam lagi eh. Dan sekarang untuk segmen kali ini kita bersama dengan seorang tetamu istimewa daripada Malaysian Timber Industry Board bersama dengan kita uh, pegawai ehwal ekonomi kanan MTIB Cik Muhammad Zama. Selamat datang ke Kopi Tiam. Alright. Terima kasih right. Z. Baik, jadi kita nak tanya uh, kepada Cik Zama lah sebenarnya apakah itu karas dan gaharu? Okey untuk maklumat semua mm. dan juga Zack lah. Mm. So karas ni sebenarnya pokok dia lah. Okay. Ha, so kalau kita nak tahu pokok karas mm. adalah pokoknya lah. So gahru ni pula adalah produk yang terhasil daripada pokok karas. Oh. Ha, so kalau kata siapa yang suka pakai minyak wangi tak tak mungkin ada tak ada orang yang suka pakai minyak wangi kan. Kebanyakan, oh. kebanyakan produk minyak wangi yang ada di pasaran memang ada menggunakan gahru oh, sebagai dia bahan dia. asasnya. Contohnya lah. Okay. Ha, jadi pokok karas. Okay. Kayu gahru. Ha, tapi kadang-kadang ada orang kata pokok garu Tak ada masalah pun. Boleh je lah. Ha, tapi kita differentiate kan okay, lah. Okey. Okay. Ha. Dan apakah pula fungsi MTIB dalam pembangunan industri gaharu dekat uh, Malaysia? Okey. Uh, untuk maklumat semua, MTIB telah ditubuhkan sejak 1973. Oh. So, 49 tahun lah. 1 Jun 1973. Uh, Kaya 1 Jun yang akan datang ni 49 tahun lah. Tahun hmm. depan kita 50 tahun. So, MTIB adalah badan atau pihak berkuasa pengurusan. Uh, so, uh, gaharu ni adalah control item ataupun kita katakan uh, produk yang apa ni di dikawal okay. sebab dia dah almost extinct sebab terlalu banyak pengusahaan yang terlalu apa ni meluas uh -huh. menyebabkan pokok ni terancam. Okay. Jadi badan antarabangsa kita panggil CITES lah, Convention on International Trade of Endangered Species, uh -huh. dia dah kawal pengeluaran. Uh -huh. Jadi MTIB adalah badan yang telah dilantik sebagai pihak berkuasa pengurusan bagi urusan di Semenanjung Malaysia dan juga di wilayah Persekutuan. Oh. So kalau we talk about Sarawak, Jabatan Hutan Sarawak. Kalau kita talk about Sabah, Jabatan Perhutanan Sabah. Okey. So MTIB kita kawal selialah makna urusan untuk ekspor, import. Lepas tu kalau untuk pendaftaran ladang, semua hmm. adalah di bawah MTIB lah. Baik. M -m Maksudnya lebih teruruslah. Ya, betul. Alright, oh, okey. Baik. Dan sebenarnya berapa lama dah industri gaharu telah bertapak dekat Malaysia ni sebenarnya? Nanti okay. okay, saya Alright. So industri gaharu ni bukan barulah. Hmm ah uh, kalau kita talk about industri gaharu itself daripada tahun 70-an 80-an lagi oh, industri eh. dia ada ah um, uh, uh. kalau kita talk about industri peladangan karas daripada tahun 2005 lah okay. so up to date kita ada lebih kurang dalam 259 ah uh, penanam uh -huh. yang berdaftar dengan MTIB kemudian kita ada lebih kurang 2 daripada 259 tu lebih kurang 2000 Uh, 278 hektar. mana 2000 hektar ladang gara tanam. Tapi kita tahu kat luar tu banyak lagi kawasan yang belum didaftarkan. Uh -huh. Jadi total tree yang dah berdaftar di MTIB ataupun daftar di bawah keperluan akta 986 uh -huh. kita ada lebih kurang 2.4 juta pokok karas. Uh -huh berapa juta tadi 2.4 juta 2.4 perkara. juta tapi ada yang cakap eh? banyak lagi ya kita tahu that's why kita uh, perkukuhkan uh -huh. uh, fungsi MTIB uh -huh. kita galakkan penanam di luar sana untuk berdaftar sebagai penanam sebab wow. pendaftaran penanam ni adalah compulsory atau wajib di bawah keperluan Akta 986 Ah so memang jadi memang lah. Memang wajib. Okay. Tapi ramai yang ramai yang tak tahu. Jadi kita gunakan platform ni untuk kita war Ah uh, bagi wajib. tahu pada publik supaya pendaftaran itu perlu. Uh -huh. Tapi kalau kita tengok ekspor memang last year and 2021, uh -huh. 2020 memang drastically drop lah due to covid punya yeah, isu lah. Yeah, yeah. So last year we exported lebih kurang 1.5 million dia. Daripada, Daripada 1.5 million ringgit, ringgit okay. dia punya value lah. Hmm. Tapi if we compare 2018, 2019, memang drastically change. Wow. So itu yang kita harapkan sekarang dengan pembukaan sektor ekonomi secara berhati-hati, we are looking forward this year onward kita punya industri ni boleh berkembang semula dan at least our local industry can survive. Insyaallah. Alright. Baik, so seterusnya soalan nombor 4 macam. Okay. Yani okay. Yang ini yang saya interested juga sebab depan saya ini pun ada macam-macam produk ni. So apakah produk yang dapat dihasilkan daripada gaharu ni sebenarnya? Ah, okay. uh, so macam saya explain earlier tadi, pokok karas ni yang lah menghasilkan gaharu. Our original ataupun traditional market adalah dalam bentuk kayu. Kayu boleh gaharu. Buka? Ah boleh, boleh. Oh, ah ni kayu, kayu gaharu. Kan? So kayu gaharu ni lah yang kita bakar dan sebagainya lah. Ah, oh. tapi sesuai macam Zekal lah, mm -hmm. kita punya tradisi tak ada lah. Mm -hmm. ah, terlalu fokus benda ni kan. Mm -hmm. Kemudian yang kedua, our local atau traditional market adalah pati minyak garu tu sendiri. Pati minyak. Ah, inilah okay. yang digunakan dia mix up dengan perfume. So sekarang pun tengah jadi trending sekarang kalau kita tengok uh, apa ni top name of perfumery uh -huh. memang banyak guna oud oud dan sebagainya ha oh, ah, inilah betul, betul, betul. oh inilah, ah, inilah dia, dia. patinya Ah pati dia okay. ah, so this is pati minyak garu this okay. is our traditional market okay. which is kayu uh -huh. dengan minyak but now kita dah expand kita punya innovation. Oh. Now dah banyak usahawan kita yang producekan sebagai contoh daripada saya ni, kita ada lotion and juga bahan kesihatan. Semua daripada garu. Semua ni? daripada daripada minyak isefen dan juga daripada daun. Okay. Kalau kita tengok contohnya kopi ni. Dulu kopi garu orang producekan daripada ekstrak daun karas tu sendiri. Alright. But now ada ada yang telah peloporkan produk ni dia mixkan dengan minyak garu. Dia oh, masak okay. bin tu dengan minyak garu. Macam-macam. Ha, Baik. Okey. Soalan terakhir. Cik Ramak, right. okay. Apakah halal tujuh dan cabaran industri garu ni dekat Malaysia? Okey. Apa yang kita nampak sekarang uh, the, the toughest change, uh, challenge adalah yang pertama uh, how to mendepani uh, pandemic to endemic hmm. punya issue hmm. Dan kita berharap our uh, industry can revive. Hmm. Sebab dalam masa dua tahun ni banyak syarikat yang terpaksa gulung tikar dan hmm. sebagainya. Tapi ada yang masih survive. Hmm. Yang kedua. Uh, penanam di luar kena tahulah a uh, bila you menanam pokok keras mm uh -huh. kalau pokok tu standing on its own tidak diusaha hasilkan ada hasil uh -huh. so what you have to do adalah untuk mengusaha hasilkan produk tu sebenarnya okay. a uh, dan yang kedua yang kita boleh nampak kalau kata boleh uh, saya kongsikan kat sini uh -huh. uh, ikutlah segala uh, peraturan yang berkaitan supaya bila kita nak keluar tu dan sebagainya lebih mudah Oh. Ya, jadi all the challenge yang ada sekarang ni sebenarnya adalah satu titik tolak lah uh -huh. untuk pembangunan industri yang akan baik, datang insyaAllah. Terima kasih Cik Samak. Alright, Dalam perkongsian so tu sebenarnya saya yakin penonton-penonton pun mendapat satu ilmu yang baru juga Betul. tentang gaharu dan sebagainya. Okay. Terima kasih banyak, banyak kepada Cik Samak daripada uh, Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia. Betul. Again, apa-apa pun kita rehat dulu. Kita kembali selepas ini di Borak Kopi Tiam